Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang dengan limpahan kurnia-Nya dapat kita berhimpun pada malam yang penuh barakah ini bersama dengan golongan salihin, dengan para habaib, Habib khusus Al-Habib Abdurrahman Al-Haddad, Habib Ihsan Nagib dan ayahandanya Habib Yasin bin Yahya, dan guru kami Ustaz Ahmad Syadan Al-Hadrami yang saya sewaktu masih tinggal di KL dahulu selalu dapat manfaat daripada beliau, hadir majlis beliau, majlis maulid bil khusus yang di Keramat itu. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala tingkatkan kedudukannya, tetapkan istiqamah padanya bersama para habaib, bersama jalan guru-gurunya. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala muliakannya seperti mana dia memuliakan guru-gurunya, dan Allah nisbahkan beliau seperti mana dia memuliakan Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad di kalangan golongan yang mendapat syafaat Rasul sallallahu alaihi wasallam dan para zuriatnya al-habaib. Alhamdulillah, Ustaz Ahmad Syadan telah memberikan kita gambaran yang cukup baik tentang Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad yang lebih daripada 309 tahun dahulu telah wafatnya, akan tetapi yang mana ilmunya, amalannya, wiridnya masih lagi menjadi madrasah buat masyarakat kita. Yani bukan sahaja kitab-kitabnya masih lagi membimbing, memandu, masih lagi beliau mursyid bagi umat sekarang. Yani berapa banyak daripada masjid, daripada surau, daripada perusahaan-perusahaan yang mana masyarakat berkumpul demi mendapat daripada kalamnya. Bahkan kalamnya yang begitu jelas, yang mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala itu hampir tidak perlu kepada syarah, kerana dia cukup langsung boleh sampai kepada hati kita. Alhamdulillah, pada malam ini juga kita kongsikan, kita raikan bersama Al-Haul Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah bin Talib bin Hussein bin Umar bin Abdurrahman Al-Attas, iaitulah cicit kepada sahibul ratib Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas yang hidup sezaman, yang merupakan guru juga kepada Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, dan diberi judul pada malam ini, pada haul kita ini, Haruman Al-Qirtas dan Jauharatul Anfas, yang mana judul ini diambil sempena judulnya Manaqib Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah yang dikarang oleh anak andanya Al-Habib Abdullah bin Abu Bakar Al-Attas. Yang dimaksudkan dengan halawatul qirtas, haruman al-qirtas. Al-qirtas itu merujuk kepada sebuah kitab yang dikarang Al-Habib Ali bin Hasan Al-Attas yang telah mensyarahkan Ratibul Attas. Ratib Al-Attas, iaitu himpunan zikir, adalah merupakan satu-satunya karangan yang dinisbahkan kepada Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, iaitulah yang menyusun ratib itu, yang mana di dalamnya terdapat segala macam sirnya. Jadi bila datang zaman Al-Habib Ali bin Hasan, disyarahkan sehingga dia menjadi semacam sebuah mausu'ah, sebuah ensiklopedia yang terkandung dalamnya segala macam ilmu. Jadi daripada Al-Qirtas yang merupakan sebuah syarah kepada ratib, halawahnya, harumannya itu dapat di mana? Harumannya itu dapat pada insan yang mengamal laksanakan apa yang terkandung dalam Ratibul Attas itu. Segala rahasianya itu pada insan yang membawa sir itu. Yang dimaksudkan adalah ayahandanya Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas. Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas telah lahir di kota Huraidah, sebuah kota di Hadramaut, pada tahun 1216 Hijrah, iaitu lebih kurang 200 tahun selepas zaman Imam Al-Haddad yang lahir, kalau saya tak silap, 1044 Hijrah. Jadi Al-Habib Abu Bakar 1216 Hijrah pada 16 Jamadil Ula, dan beliau mengikuti seperti mana kebiasaan, kelaziman, adat orang Hadramaut yang merupakan zuriat Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada jalur Sayyidina Al-Husain, daripada jalur Ahmad bin Isa Al-Muhajir yang telah berhijrah ke kota Hadramaut. Lazimnya adalah mereka ini dibesarkan di dalam madrasah ayahanda, pakcik-pakcik, abang-abang, maksudnya orang-orang tua mereka yang mendidik mereka. Dan zaman kanak-kanaknya dipenuhi dengan dimulakan dengan amalan hafalan Quran. Dan sesudah menghafal Quran pada umur yang cukup muda, yang cukup awal pada umurnya, kemudian dilanjutkan dengan hifzul mutun, menghafal matan-matan penting dalam babul ilm. Dan di sini kita dapat saksikan bahawa Hadramaut, termasuk kota-kota di sekitarnya, Tarim,
dan di mana tempat adanya penempatan para Sadah Al-Ba'alawi ini adalah kota yang syarat dengan ilmu, yang budaya ilmu itu, yang mana guru kita Profesor Wan Muhammad Nur cirikan budaya ilmu adalah yang mana pertamanya setiap lapisan masyarakat pada setiap peluangnya memenuhi dengan kegiatan ilmiah, menuntut ilmu, bermuzakarah, memberi nasihat, berwirid, berzikir, yang mana segala perbuatan itu memperkukuhkan keadaan keilmuan dalam masyarakat itu. Jadi Hadramut begitu, ya. Yakni dipenuhi waktunya dengan menghafal Quran dan kemudian menghafal mutun pada zaman kanak-kanak. Dan kemudian sesudah yakni aspek keilmuannya, aspek kerangka keilmuan itu dibina dengan rapi, yakni dengan segala peristilahan-peristilahan yang khusus itu dihafalkan dan menjadi sebati dengan diri mereka, diikuti pula dengan disiplin kawalan diri yang cukup ketat, ya, berupa riadatun nafs, mujahadah. Ya, kita tahu tadi tentang Imam Abdullah bin Alawil Haddad dari zaman kanak-kanaknya telah mengisi waktunya dengan sebaik mungkin, dipenuhi dengan ibadah-ibadah yang dikarang dalam tulisannya untuk menasihati kita sesudah Imam Haddad sendiri memenuhi waktunya dengan sedemikian rupa, yang mana kita tahu juga daripada manaqibnya Imam Al-Haddad, daripada zaman kanak-kanaknya waktu duhanya sahaja dipenuhi dengan sembahyang ratusan rakaat, malamnya dipenuhi dengan menghafal dan mengulang-ulang bacaan ilmu. Dan begitulah sesudah penuh kuota ilmunya, penuh dengan dakwah, penuh dengan suluk. Jadi Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas tumbuh dengan keadaan yang kalau kita ikut hikam orang Melayu dikatakan ditatang bagai minyak yang penuh. Sampailah sesudah mendapat perhatian daripada ayahandanya, daripada alim ulama yang di sekitar kota Huraidah. Apabila cukup, maka mereka pun akan berhijrah daripada satu kota kepada kota yang lain, mencari guru-guru yang hebat, ya, guru-guru yang mahir, guru-guru yang boleh memperkembangkan aspek potensi dalam diri seseorang. Sehinggalah habis dia berpergian daripada Khuraibah kepada Zabid, sehinggalah habis dipusingnya Tarim dan kota Yaman itu. Apabila tamat, maka Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas pun membuat keputusan untuk pergi ke kota Mekah, ya, sesudah melakukan haji, yakni selama 3 tahun berturut-turut, yang diisinya 3 tahun itu dengan berguru dengan guru-guru yang ada di situ. Maka sesudah tamat 3 tahun, beliau pergi pula ke kota Madinah. Pada kota Madinah itu beliau istikharah, ya, untuk tinggal di kota Madinah, bermastautin di situ. Tetapi waktu itu adalah waktu zaman Al-Habib Saleh bin Abdullah Al-Attas, yang manakibnya ditulis dalam Tajul Aras, ya. Habib Saleh bin Abdullah Al-Attas waktu itu seorang kutub, menasihati Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas, dikatakan sekiranya kau pulang di kota Huraidah, manfaatmu akan jauh lebih meluas daripada sekiranya kau tinggal di kota kakekmu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana sekiranya kau tinggal di kota Madinah, manfaatmu adalah akan dimiliki, akan diterima oleh golongan khawas, golongan-golongan yang khas, yakni golongan yang berkedudukan tinggi, kau akan tambah kepada mereka. Namun sekiranya kau pulang kepada kota Huraidah, manfaatmu akan diterima oleh segenap lapisan masyarakat. Maka pulangnya Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas memenuhi nasihat gurunya tadi, ya. Kemudian mulalah kegiatan dakwah, ya. Sebahagian daripada umur kita menuntut ilmu, sebahagian daripadanya menyebarkannya. Dan terbukti Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas ini, walaupun namanya tidak dikenali oleh ramai orang, yang mengenalinya adalah yang pakar-pakar, yang mengenalinya adalah para aulia yang memiliki derajat yang tertinggi. Ibaratnya, ya, kalau dalam ilmu yang berkenaan dengan batu permata intan, dia ini seorang master kata, ya. Maksudnya orang hanyalah permata intan yang bergrade paling tinggi sahaja yang beliau akan jadikannya lebih cantik, lebih indah, walaupun manfaatnya menyeluruh. Dan di antara orang-orang yang telah mengambil daripadanya, yang paling masyhur, yang paling banyak menyebut tentangnya adalah Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, sahibul Maulid Simtud Durar, yang mana kita perhatikan beberapa syair-syair yang terkenal dikarang oleh Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi dan gurunya Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas. Termasuk juga murid daripada Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas adalah Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas. Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas yang belajar juga di bawah Syekh Ahmad Zaini Dahlan, dan kemudian mengarang kitab-kitab yang terkenal seperti kitab Tadhkiran Nas,
yang merupakan datuk kepada Al-Habib Muhammad bin Salim, Masjid Ba'alawi, dan juga di kota di alam Melayu ini yang terkenal mengambil manfaat dan merupakan murid daripada Al-Habib Abu Bakar adalah Al-Habib Abdullah bin Muhsin Al-Atas Bogor, yang merupakan datuk kepada Profesor Syed Muhammad Naqib Al-Atas. Mungkin untuk kita kerana tidak mahu kita terlampau panjang dalam malam ini untuk tidak terlalu melelahkan para tetamu kita, ingin saya kongsikan sedikit bagaimana cara Al-Habib Abu Bakar Al-Atas menghabiskan waktu beliau sehari semalam. Kerana pada amalannya itu kita akan jadi jatuh cinta kepadanya. Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Atas akan bangun setengah malam. Lazimnya kita ketahui bahawa di kalangan orang-orang yang saleh yang memiliki himmah akan bangun sepertiga terakhir malam. Al-Habib Abu Bakar setengah malam. Jadi kita kira macam mana nisbahnya. Daripada setengah malam, daripada bangkitnya, ya, selain daripada memuji Allah Subhanahu wa taala dan membaca 10 ayat terakhir daripada surah Ali Imran dan membaca beberapa zikir Asmaillahil Husna, antaranya memanggil nama Allah Ya Qawi 126 kali, dia akan membuat kopinya sendiri. Ya, sambil dia buat kopi, dia akan bacakan 3 Fatihah. Al-Fatihah pertama kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, para sahabatnya, para ahlul baitnya, dan para masyaikh tariqah Al-Ba'alawi daripada Al-Muhajir Allah, Al-Faqih Al-Mugaddam dan lain-lain masyaikh tariqah Al-Ba'alawi. Fatihahnya yang kedua adalah untuk masyaikhil qahwah, ya, para masyaikh kopi. Para masyaikh kopi ini, ya, sebab kita tahu bahawa yang memulakan tradisi kopi ini juga adalah daripada kalangan umat muslimin, khususnya di kalangan para sufi. Ya, hanya pencinta yang minum kopi di waktu malam, ya. Tak tahulah apa yang dicintakan itu, ya, tapi kalau para sufi, yakni yang mabuk cinta dengan Allah Subhanahu wa taala, ya, supaya dia boleh jaga, ya, dalam keadaan dia bermunajat dengan Allah, maka mereka minum kopi. Jadi masyaikhil kahwah ini bukannya orang kaki minum kopi, kaki Starbucks, kaki lepak, itu tidak. Ya, ini seperti Abu Hasan Asy-Syadzili, ya, Ibn Athaillah As-Sakandari, masing-masing ini masyaikhil kahwah. Jadi akhirnya maksudnya Al-Habib Abu Bakar ini termasuk antara yang ada sanad minum kopi, ya. Sanad minum kopi. Maksudnya dia minum kopi sebab gurunya minum kopi, sebab gurunya minum kopi ke atas. Dan kopi itu ada makna khusus tersirat di sebaliknya. Dan Fatihahnya yang ketiga adalah untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang bangun tengah malam mendoakan umat Nabi Muhammad, maka orang itu memiliki darjat yang tinggi. Ini baru maksudnya kemudian baru dia sembahyang 2 rakaat yang dipanggil 2 rakaat yang ringan. Kemudian lazimnya akan ditutup dengan 11 rakaat witir, ya, yang mana dia baca surah-surah Al-Quran. Kadang-kadang Allah Subhanahu wa taala, seperti mana tadi Ustaz Ahmad Syadan sebutkan bahawa seorang wali itu Allah boleh berikan pelbagai macam karamah. Nah, atas dasar istiqamahnya, maka kadang-kadang Allah luaskan waktunya, dalam waktu sebentar dia akan baca 500 kali Yasin, 1000 kali Yasin sebelum tamat fajar. Ya, 500 kali, 1000 kali Yasin. Seperti mana Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad sendiri diberi sir Yasin. Sebab itu antara doa-doa yang masyhur bila baca sesudah Yasin itu adalah doa Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Begitu juga Al-Habib Abu Bakar diberi sir Yasin. Dan sir Yasinnya itu dibaca katalah pada awal muda, masa zaman mudanya, masa zaman tenaganya tengah teguh, dia baca 500 kali Yasin untuk zuriatnya. 500 kali. Siapa daripada kita yang amalkan untuk zuriat kita? 500 kali setiap hari untuk zuriatnya. Kemudian apabila umur dia telah lanjut 70-an ke atas, dia kurangkan sedikit kadarnya pada 250 kali Yasin untuk zuriatnya. Belum bahagian dirinya, ya. Sampailah dia akan tidur sedikit sebelum fajar dan akan solat jemaah fajar di masjid. Kemudian mengajar sampailah fajar menyingsing sampai siang hari. Kemudian dia akan ziarah. Ziarah ramai orang, ya. Dia akan ziarah ramai orang sebab adatnya adalah di Hadramut, di kota-kota Hadramut, adat ziarahnya bukan macam kita nak ziarah, kita telefon dulu, suruh orang masak, dah masak tak cukup kata satu lauk, mesti ada pencuci mulut, mesti ada macam-macam lah, pencuci muka, pencuci tangan, semua mesti ada, ya. Mereka tidak datang minum syahi, Ratibul Fatihah, khalas. Jadi banyak orang yang akan diziarah. Jadi itu yang dikatakan Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, silaturahim ini, ya, yang menyuburkan akarnya itu adalah saling ziarah, ya. Jadi dia akan luaskan itu sehingga dia punya pertautan itu dengan ramai orang mudah
mudah senang dengan Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah. Kemudian tentang akhlaknya Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah. Dia diketahui seseorang yang paling banyak senyum, mengikuti sunnah baginda Nabi. Dia kasih dengan orang miskin, mengikuti baginda Nabi. Dia hatta suka penuhi jemputan orang miskin untuk pergi ke rumah-rumah mereka, mengikuti sunnah Nabi. Dan bila mana beliau mendapat ketinggian derajat, yakni namanya makin hari makin masyhur. Ya, sebab orang-orang yang besar datang berguru dengannya, maka orang tahu ini bukan orang biasa. Bila terjadi hal demikian, maka raja-raja Salatin yang ada masih ada zaman itu, ya, saki-bakinya yang masih ada itu pada zaman itu, banyak yang suka beri kenderaan, beri segala macam harta yang mana semuanya dipulangkan atau diberi sedekah. Kesukaannya adalah untuk bergerak daripada satu tempat kepada tempat lain, dia akan berjalan kaki atas dasar tawadhu. Ya, atas dasar dia khumul, iaitu tidak suka masyhur. Dan Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas, ya, daripada mudanya juga adalah seseorang yang dikenali tidak suka membuang masa. Jadi kalau orang datang ziarah, yang keluar daripada lisannya dua sahaja. Kalau ia tidak sedang memberi nasihat, maka dia akan mudzakarah ilmiah. Dua sahaja. Dia tak ada masa nak, kalau kita panggil nyonye-nyonye, ya, dia tak ada masa nak buang-buang masa, ya. Dia akan gunakan itu untuk isikan, untuk padatkan seseorang itu dengan budaya ilmu yang sepatutnya. Dan kemudian kalau orang datang ziarah ke rumahnya, dia akan ambil daripada kalam habaib. Dia akan ambil daripada kalam habaib yang dia akan bacakan sedikit. Kemudian sampailah dihafal kalam-kalam salafun salih itu. Baca, tamat, baca beberapa lembar, ya. Kemudian dia minta izin, rukhsah, ratibul Fatihah, khalas. Jadi begitulah halnya bagaimana keadaan seseorang yang ingin menghidupkan budaya ilmu pada zamannya, ya, budaya ruhaniyah pada zamannya, sehinggalah dia berjaya menempa seseorang seperti Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Dikatakan Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi bukannya berjumpa dengan beliau banyak kali, 4 kali sahaja dalam hidupnya. Tetapi tidak henti-hentinya dia menceritakan tentang gurunya Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah bin Talib bin Husain bin Umar bin Abdul Rahman Al-Attas. Ya, begitu juga Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas. Begitulah sedikit yang dapat kita sebutkan. Dan di antara nasihatnya Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas adalah dipesan kepada muridnya Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, dikatakan jagalah sirmu di antaramu dan Allah Subhanahu wa taala. Yani dalam hal zahir kita boleh orang anggap macam-macam, tapi dalam hal batin kita jaga, sebab itu tempat pandang Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan tentang Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas juga kesukaannya adalah uzlah, ya, dan berkhalwah bersama Allah Subhanahu wa taala, dan di bilik-bilik tempat dia melakukan khalwahnya akan ada khat tulisan tangannya, antaranya akan menulis ayat innamal, sesungguhnya perumpamaan kehidupan di atas muka bumi ini seperti air yang Allah turunkan, ya, kemudian menumbuhkan suatu pohon, kemudian berubah kuning, tamatlah. Ini begitu sebentar sebenarnya keadaan kita hidup di atas muka bumi ini, ya, sama ada kita berjaya menuai hasilnya ataupun sebaliknya. Ya, moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kita kesempatan untuk jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang saleh, yang baik, mengikuti salafun salih. Moga-moga Allah pautkan hati kita dengan majlis-majlis yang nama mereka disebut dalamnya, kisah riwayat hidup mereka disebut dalamnya. Moga-moga Allah jadikan kita orang yang istiqamah insya-Allah. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala rahmati segala yang berada dalam majlis ini, khususannya Ustaz Fauzan, ayahandanya, keluarganya. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala pelihara zuriat kita semuanya. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadi peliharakan kita daripada segala fitnah zaman, daripada fitnah al-Masih ad-Dajjal. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala luaskan rezeki kita dan berkati rezeki kita, berkati umur kita. Berikan kita panjang umur dalam keadaan taat kepadanya dan taat kepada Rasulnya. Amin amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afu minkum.